I'm on my way to refurbish the absorber. It's already clocked 50,000 kilometers last time, so I'm gonna service at the same shop. What I feel is that when I go over a speed bump, the car will drive a bit more. So I think it's supposed to service or maybe change, because the service guide is to change your absorber every 80,000 kilometers. Now I'm trying to go for the second time. I'm going to try and refurbish the absorber the second time, the same one. Going to the same shop. I'm going to see if it can last another 50,000 kilometers. Because it's cheap. This shop is Rudy Absorber in Malaysia. I'm going to try this shop again as I did it the last time. I refurbished at this shop the last time and they did a good job. Dia pakai okey ke? Dia punya ni. Dah, kata-kata tu semua okey. Okey. Semua okey, lancar. Okey. Oh, lembut. Lembut kan, kan lembut. Patut dia tak lembut. Oh, tak naik. Absorber macam ni dia tak bocor. Cuma dia lembut. Dia lembut disebabkan dua elemen yang ada dalam ni, gas dengan minyak tu. Minyak tu akan cair. Sebelum ni minyak keras. Kan, tapi bila dah lama dia panas, dia cair lah. Jadi dia lembut lah. Servis dengan menggantikan minyak yang baru dan gas yang baru. Dan dalam masa yang sama juga kita boleh cek tengok. Kalau yang keras dia tak tekan ni. Betul tak? Sebab apa dia nak menanggung beban enjin lagi. Tapi saya tak tekan yang sebelah ni nampak. Mana dia dah lembut dah. Kalau dibiarkan berterusan, absorber ni dia akan efek dia first kali daripada mounting. Yang kedua dia akan efek pada benda-benda ni lah, komponen-komponen yang berkaitan dengan absorber. Ini dia panggil stopper. Yang ni dia panggil, kalau istilah Melayu panggil stocking. Tapi istilah dia ni panggil dust cover. Dia akan efek itu dulu. Disebabkan absorber rosak dan kita tak buat, kita biar ya. Absorber tak main, cuma spring yang main. Jadi untuk dua-dua absorber ni kalau kita buat sebelah, tak syok. Tak syok lah. Nanti dia buat yang sana, efek dia akan pergi sana. Ini Rudy absorber tagline, servis berpuas hati, owner berpuas hati. Kondisi sebelum dan semasa kan. Yang ni selepas. Ni apa ni selepas. Okey lah. Okey. Habis pula ni.
Okay. And now it's done. So there is one thing to note, that for the first 100 kilometers, the absorber will be very hard. You will feel all the holes, potholes, and all the speed bumps. You will feel it. You will feel that it's hard. After that, it will gradually become softer and softer, and you can go about 50,000 kilometers. The cost was about 150 ringgit is about about $40 for two sides. It took them about an hour to do the job. That's all, guys. Thank you very much. Ini saya servis tahun 2022. Masa ni 200,000 kilometer. Sekarang saya servis sekali lagi ni 250,000 kilometer tahun 2025. 1.5 juga. Dia harga yang sama. Absorber ni sebenarnya kena tukar setiap 80,000 kilometer lebih kurang, untuk elakkan barang-barang lain rosak, spring lah, apalah, arm dan macam tu lah. Kalau lah kita beli setiap kali kena tukar, siapa kan, kalau baru lebih kurang dalam 600-700 ringgit untuk satu pasang kan. Ni kita servis satu pasang, sebelah tu 75 ringgit. Kiranya kalau sepasang 1.5 dari berbanding dengan kita beli sepasang 600, 800, dan takkan nak keluar duit 800 setiap 180,000 km. Macam ni servis 50,000 km dapat. Jadi kita kan fikir kat situ lah, antara rugi dan jimat lah. Okay, dia kata dengan saya, kita boleh servis selagi mana bahagian atas silen atas tu dia tak pecah. Dan punca pecah dia, cover ni supaya pasir tak masuk. Bila pasir masuk, katakan ni cover tak ada kan, tutup dekat atas silen tu dia ada silen tau. Silen tu ada getah. Dan bila cover tu koyak, silen masuk, dia getah tu, nanti pasir-pasir batu ke, dia akan duduk dalam tu, dia akan koyak. Dia akan koyakkan benda tu supaya dia bocor sikit-sikit je. Kalau bocor atas tu, dia tak boleh buat apa-apa. Memang kena tukar. Dia takkan buka kan. Kena beli absorber baru. Jadi sentiasa pastikan, kalau kamu nak terus servis lah, sebab saya dah 2 kali servis dan saya bawa, saya rasa boleh kali ketiga servis. Itu kata akhir lah untuk menjimatkan duit. Alright, terima kasih